10 menit. Ini hari Senin. Kami akan ke Audition camping selama 2 malam. Mas Nom, macam mana perasaan? Perut ada sakit. Ievan suu oli vehnäisellä, koimme se tonne toivotti. Pää oli märkänä jokaisella ja viulu se vonkuja voivotti. Ei tätä poikoo märkyys haittaa, sillä kalaskoo leijästä laittaa Tosai apa? Apa? Sambal kelapa sama Pilek. kelapa, sambal sama Dal. dal. Dal ada merah ada. Merah. Okey. Tosai dia. Tomo dah. Merah. Okey. Pantailah. Ikan. Kak. Ya. Okey. Thank you. Baru sampai Simpang Rembayu, on the way nak pergi Sungai Rambai, nak ambil kerusi, kemudian nak pergi pharmacy beli ubat. Pak Langkau dah jalan dulu. Sampai Sempang KLIA. Sekarang baru pukul 1:06. Lepas ni nak pergi PD, nak pergi pharmacy PD.
Ni order Amir Bandung punya owner. Kau cakap Cameron. Ni van ni bagus tau. 2000cc, rotek murah. Ini 2000cc. Tapi tak ada power lah. Kau nak power pergi mana pun. Maknanya lagi power lah. Saya punya Delica dulu 1.8. Kau cakap Cameron. Kau cuba balik Cameron. Baru balik ke? Rumah pakcik kat sana. Oh. Ada apartment. puasa nak. Kalau memang ada guru biasa, kita orang pusing rumah rumah. Justin bergerak. Oh, buat di rumah. Alung Hari ni rumah ni, esok rumah ni, minggu ni rumah ni, kita pusing. Makan gambar. Alung tak kita orang buat ramai masa kumpul kat surau. Oh, buat sekali jalan. Bila pengajian tu kan, buat. Itu buat rumah. Buat untuk ngaji je. Nanti bagilah list nama kat dekat yang orang nak. Okey lah kan. Kimak. Sebab apa man? Sebab banyak waktu tu dia tak larang. Yelah, nak buat ya, persiapan apa semua. Persiapan tu Yelah, anak-anak dah Tak kerja ada. apa semua kan. Pengajiannya time orang kerja. Bila nak buatnya? Buat kat rumah. Cakap kita pergi mana ni? Beli nasi lemak. Kita sekarang beli nasi lemak. Di gerai Putu.
hari bulan pukul 8 pagi. Sekarang kita tengah tunggu nasi lemak. 22 hari bulan pukul 9.25. Hai. Kita nak ke mana ni? Kita pergi ke Sarapan. Kita pergi ke Penggalan Balak. Kembang Balak. Camping 2 hari lagi. Kita pergi Penggalan Balak sebab kita nak mengambil balak, nak jual balak. Betul. Ah. Kita sekarang kita nak bergerak. Kita sarapan dulu. Air tengah pasang ni. Buat apa buang? Berat. Aku bawa air. Tak, hari tu aku ada air untuk Tak, minum. kecemasan. Kecemasan, jangan guna air. Tak, kalau nak terberak ke tengah jalan. Saya ramai anak lah. Itu semua anak dia. 8 orang tu. Naik kereta apa? Guys. Sini guys. Okay, sekarang guys kita tengah nak sarapan pagi. Ha? Basuh tangan kat mana dia? Oh, dah tak nampak. Aduh. Galak lenteng. Cakap. Kami nak sarapan. Cakaplah. Ya, Rena. Kau kan juru cakap rombongan ni. Kau tengah makan.
Ni, gerai Kak Gayam. Nampak kedai Kak Gayam? Kak Gayam, bukan Gayam. Gayam ayam. Umi orang tua rumah dia. Tak tidak Tak pakai tadi. Mana tali pinggang kau? Tak ada, aku ambil tali rapiah. Sekarang kita mau berjalan ke Tanjung Bidara. Masjid Tanah. Pengkalan Balak, Pekalan Balak. Salah. Tanjung Bidara pula. Masjid Tanah. Sekarang kita mau berangkat, guys. Hei, kereta, watch out. Ayo guys. Ayo. Kereta. Ayo guys lagi. Ayo kita mau berangkat. Sini guys, sini. 1, 2. Buka lah. Okey, ayo guys. Pakai kasut. Pakai kasut, tak payah buka. Buka. Macam tadi oh. Pelan kan. Okey, bye. Ini kesihatan Pasir Panjang. Ni sampai Pekan Pasir Panjang. Sekarang pukul 10.30. Dijangka sampai dalam 25 minit lagi. Tu kat belakang cucu Azlan tengah berehat. Abang macam nak lenteng. Ini tu apa ni? Wajib. Bukan. Apa dia? Pak Abu. Pak Abu tak ada sini dia beritahu. Dia pergi ke mana? Entah. Dia pergi shopping. Kau lalu tu jalan tu aku datang tu tak lalu situ, tak tahu loji. Tak, yang sebenarnya tu dia Pekalan Balak. Terus bunyi dekat restoran tu. Oh. Dia Pekalan Balak sampai background putih. Tapi dekat ikut tu. Restoran tu. Signboard tu restoran tu semua. Pokok-pokok restoran tu. Itu pasal kau kata loji, aku tak pernah tahu loji. Kita lalu loji. Kan dekat kan. Orang tak makan. Kalau yang besar-besar tu buang semua. Orang Indo tak Pasal makan. banyak tulang. Masak tulang banyak tulang dia orang tak nak. Dia orang ikan tu je lah. Ikan apa ni? Ikan apa nah? Yang orang Terengganu Kelantan masak tu. Air. Kantong kol. Kantong kau lah. Ikan kembun dia makan lah. Ikan pagi pun tak makan. Sebab ikan pagi tu kesumpahan bapak dia beritahu. Kau jangan makan ikan pagi ni. Sebab ikan pagi dia menyelamatkan aku. Masa bapak dia jadi nelayan kat laut. Masuk bapak dia belayar kapal ke Liverpool. Dia katanya jalanya tersangkut. Jala ke apa ke dia punya tu bawah kan. Dia menyelam kan. Itulah dia kata. Dia tengok alamak dia kata nakilah dia ni dia kata kan. You kan dia cocok dengan ikan pari kan cocok. Nampak yang perempuan tu kan. Macam Anung tak percaya lah budak ni beranak sampai 8 orang. Nampak macam muda lagi. Bertocang. Mungkin Tu dia kahwin lain sebab budak tu kecil sangat-sangat. meninggal kanser. Dengar cerita. Ini orang tua ni bohong. Dia memulalah dia.
Tidak mabuk. Dia apa ni kan kan nampak macam muda kan perempuan tu ha. Kak mak kau kata dia tak kata bini baru tak. Bini pertama meninggal ke apa je kan. Macam ni. Dari mana ni? Dari Dalil. Oh. Okey, sekarang kita tengah main. Udang ikan. Buang boleh ya? Ha? Buanglah belalat. Tak penat. Kat sana ada jak. Ada alung ada. Penuh. Maklum dengar. RM10-20 benar. Hanya nyambuk satu mesti ada ais. Balik. Bawa pinggan biru tu, air botol tu bawa sini. Bagi tulang satu, bawa bekas. Bawa bekas tu sini. Botol kecil tu. Bawa sini, bagi bagi sini. Bagi tulang satu botol. Allahu Akbar. Nak, habis. Rentung kau punya masak man. Kau sibuk ni kan bang. Dah masak. Ke ambil botol tu tahu sini. Macam mana boleh cabut lo? Alung mandi-mandi pantai boleh-boleh batu. Tadi. Pantai. Pantai-pantai. Bukan. Kita orang mandi batu dekat laut. Dia tu alung. Sorang. Cakap balik bang. Mula-mula dah berhenti. Lepas tu tak payahlah. Lepas tu teringat pun tak pergi situ. Lalu je lah balik pasal belakang. Pusing balik. Orang yang Melaka datang tu. Guna. Eh, Sebelah je. tadi yang kita breakfast tadi kan, tengok dia masak asam pedas telur ikan. Sedap ya. Asal pedas. Telur ikan. Awak mana nak makan telur ikan? Asal pedas ada sedap. Ada telur ikan tadi. Baru masak. Baru masak. Dia masak untuk tengah hari. Makan. 23 hari bulan, 8.45 pagi di pantai. Menu utama. Pengkat Dan juga okey, kau cakap. Kita tengah nak sarapan pagi. cucu ikan bilis. Cuy ikan bilis, nasi goreng Lagi putih canai. dan roti canai. Okey. Nah, terus ambil. Pak Abu. Terus ambil. Kita ambil. Apa kita rasa sapi? Una, cakap. Pagi ni kita di mana, Una? Cakaplah, Una. Cakaplah. Una. Dia nak healing dengan ombak laut. La ilah Allah cicak ni aku tangkap pergi Azlan balik. Ambil dah Lan. Kau punya. Tu. Tok lang ni cicak. Masuk pinggan kau nak. Jangan. Masuk ingat. Tu jaga jauh. Jalan lenteng.
Cakap. Mak, saya nak makan ni pula dengan No, mana ni? Cakap lah. Alhamdulillah cakap. Saya makan ABC dah. Una. Balik. Ana mau cakap ambang. Una hisap apa tu? Keluar cakap ABC dia apa kereta ni tak ada apa-apa. Tadi kat apa? Diam aja. Ada rojak buah dia. Rojak buah ada apa ni? Apa? Kau kena shake dia. Rojak buah dah. Ni air batu ABC. Berapa lah ni? Ni plastik nampak. Ni biru ni. Sunset di pantai Pangkalan Balak. Masak. Oh, okey. Mana jalan lenteng? Jalan lenteng tengah tolong. Tengah tolong. Okey. Sekarang dah dekat masuk waktu maghrib. Ha, cakap. Sekarang dah dekat waktu masuk maghrib. Jadi kita nak solat maghrib. Asal belum Dah lambat dia maghrib semua subuh dah lambat kan. Ha. Cakap Suruh dia cakap. Aku tepuk kau kakak. Cek DJN 610 kita dah ada atas jalan raya dah. Seorang dah sekarang dah lambat kan.
24 hari bulan 7.30 pagi. Mengemas untuk balik hari ni. Sate makan pagi, sate makan pagi kan. Apa kita Selangor banyak nasi lemak, lontong, apa ni nasi impit. Soto balik, soto lah. Soto Johor. Kedah kari. Sekandak. Sekandak. Penang semua. Dia tengah sarapan pagi. Di mana? Dan nasi goreng di Lampung. Di mana? Turki ke Switzerland? Kalau balak. Turki. Dia cakap apa cakap? Tak Turki Switzerland. Seperti aku yang nak tahu. Ini pun kalau balak. Entahlah sebenarnya aku lagi malah budak lagi. Lopullista kuuluu se polakan tahti
jalkani pohtii kutkutti. Ievan äiti se tyttönsä vahti, vaan kyllähän Ieva se jutkutti. Sillä ei meitä silloin kiellot haittaa, kun me tanssimme laidasta laitaa. Salivili hipput, tupput, tapput, äppyt, tipput hiljalleen. Ievan suu oli vehnäsellä, koimme se tonne toivotti. Pää oli märkänä jokaisella ja viulu se vonkuja voivotti. Ei tätä poikoo märkyys haittaa, sillä kalaskoo laijasta laitaa. Salivili hipput, tupput, tapput, äppyt, tipput hiljalleen. Ievan äiti se kammarissa virsiä veisata huijuutti, kun tämä poika